pakai minyak ni? Minyak ni memang bagus tau Letak, saya. Puan letak kat mana? Letak dekat sini dia. Tak ada. Lepas tu kat sini, dekat belakang, Belakang dia. kaki semua. Guna tu time bila? Lepas mandi ke? Lepas mandi, Lepas pakaikan mandi, dia. pakaikan. Mesti Letak pakai. je, kat hidung apa semua letak. Kat sini semua saya letak ubun-ubun. Semualah memang bagus lah minyak ni. Dah habis dah sekarang Dah ni. habis dah. Memang dah habis. Tapi lama dah pakai. Lama tu sebab dia rock on. Itu yang bagusnya. Ini 6 bulan. Sekarang baru habis. 6 bulan berada. Guna hari-hari? Hari-hari saya guna. Memang tiap kali mandi memang guna terus guna. Sampai 6 bulan boleh guna. Memang habis. Memang saya guna. Tiap kali memang tiap kali lah guna.